Okey, memandangkan masa dah pukul 9.10 eh, ha? Cikgu mulakan kelas lah Bagi kawan-kawan yang belum masuk tu nanti Mereka boleh tengok balik recording Okey Sebab so, mungkin ada yang dah Dah di luar daripada kawasan Dah pergi bercuti kan ha, Tapi tak apa Kita teruskan sebab tinggal lagi 5 soalan Kita nak habiskan untuk kertas 1 uh, Lepas tu minggu depan Hari Sabtu Cikgu akan mohon doktor doktor-doktor uh, yang cikgu pilih tu untuk teruskan dengan kertas dua punya soalan lah. So soalan sebelas. So Haizik, cikgu suruh kamu cuba buat. Manage to do anak. Yes or no? Siapa yang boleh buat? Angkat tangan. Ada yang cuba buat ke tak? Awin, ada cuba buat. Nobody. Semua pun tak buat lagi. Semua ada ke? Ke dah away dah sebab cikgu belum mula tadi. Boleh respon dekat ruangan chat. Adakah semua dengar apa yang cikgu cakap? Ada, Awin. Okay, Ranjana ada. Okay, give me five. Hmm. Amina mana? Ranjana mana? Dua orang, kilang. Dua orang tak angkat tangan. Sudah di luar radar. Okay, thank you. Put down your hands. Sebab cikgu nak tengok respon siapa yang ada dekat depan laptop ke, handphone ke, komputer ke. Okay, tak apa. Okay, so kita teruskanlah. Jangan buang masa nanti tak sempat habis pula lima soalan kan. Okay. So soalan ni seperti mana yang cikgu sebut Soalan ni adalah tajuk apa Minggu, minggu lepas cikgu dah bagi tahu dah Kita tengok soalan ni dia ada apa Dia ada kata maximum height Ketinggian maximum Okay Diberi fungsi Dia kata nak, nak kena pastikan ketinggian sama ataupun tidak Adakah kedua-dua mercun itu meletup pada ketinggian yang sama ataupun tidak Berikan sebab-sebab anda So dua fungsi diberikan So kalau kamu nak dapatkan dia punya maximum point Sebab ini macam parabola right Ini satu parabola Kalau kita nak mencari titik maximum di sini So macam mana nak kita nak cari Guna cara apa Tak ada Semua senyap ada Memang tak boleh nak buat soalan ni So kamu ingat soalan ni fungsi Ataupun soalan ni adalah tajuk lain Soalan ni seben sebenarnya tajuk apa Anybody know which topic Tajuk mana soalan ni? Boleh type dekat ruangan chat kalau tak nak buka mic. Kuadratik, Elisa. Okay, yes, quadratic. But quadratic what? Quadratic function. Okay. Ini fungsi kuadratik. Eh? Bukan tajuk fungsi tapi fungsi kuadratik. Okay. So, sekiranya kita nak mencari dia punya titik maksimum dengan titik minimum, apa yang perlu kita buat adalah kita perlu buat penyempurnaan kuasa dua. Completing the square. Okay. Ha, kalau completing the square, kita dapatlah dia punya nilai y maximum ataupun minimum. So, kita buat satu-satu. Okay, masih lagi ingat macam mana buat completing the square atau tidak. Ikut tuliskan fungsi dulu dulu. Okay, fx, oh, sorry, t, sama dengan negatif 3t kuasa 2 tambah dengan 24t. Ingat kan? Sekiranya kamu nak buat penyempurnaan kuasa 2, jangan lupa A dia mesti sama dengan 1. A dia mesti sama dengan 1. Eh? Ya? Mana kalau A ni bukan sama dengan 1 kan? A ni adalah 3. Negatif 3. Maka kita perlu membuat pemfaktoran terlebih dahulu. Kita boleh faktorkan baru kita boleh teruskan untuk membuat penyempurnaan kuasa 2. Okey. So kita keluarkan negatif 3. Maka dalam tu akan jadi tinggal 3, 3, 3 kuasa 2. Tambah dengan 8. Okey. Seterusnya ingat Masa kita nak buat penyempurnaan kuasa dua. B kena bahagi dua. Okay. B bahagi dua. Kita tulis I. Yang depan ni tulis balik ya. Kita tulis balik ni. 8 T. Kurungan ni cikgu buat segi empat punya kurungan. Sebab nanti dalam tu kita akan buat kurungan lagi. Sebab penyempurnaan kuasa dua kan. Okay. So T kuasa dua. Okay. Yang ini ingat macam ini. Tambah satu. Tolak satu. Kuasa dua. Tambah satu. Tolak satu lah. Kuasa dua. Lepas tu yang belakang tu kalau ada C. Kita tulis balik so, Tapi kita tak belakang tak ada C kan ha, So kita tutup Okay ha, Yang dalam kurungan tu kita nak isi apa Dalam kurungan ini Kita nak ambil ini 8 bahagi 2 8 bahagi 2 Ambil B Sebab kita ingat kita punya bentuk arm AX square Plus BX plus C The value of the ABC Okay Kita mempunyai pembukaan kuasa 2 Kita tambah dengan tolak B bahagi 2 Sekiranya di sini adalah Sekiranya ni positif Dalam ni positif lah Ini positif lah uh, Maknanya cik, Sorry bukan dalam tu Ini sepatutnya positif lah Tapi tak perlu tulis lah Sebab dia dah positif Okay Sekiranya Sini adalah negatif Apa yang highlight di sini negatif Maknanya dalam tu Belum negatif So since it's a positive So no need to write Okay ha. So lepas tu Kita buat apa Ingat sebab kita nak buat complete square Kita nak ambil Ambil amb amb ni Ambil ini dengan ini Gabungkan Yang ada kuasa 2 Okey, yang ada gabungkan jadi kuasa 2. Yang luar tu tulis balik. T 8 bagi 2 berapa? 8 bagi 2 tu berapa? 8 bagi 2 tu 4 kan? So T tambah 4 kuasa 2. Sebab kita ambil yang depan dengan ambil yang belakang kan? Ha, so kita 8 bagi 2 kuasa 2. Lepas tu tinggal yang belakang tu. Kita kena expand lah. Jadi 4 kuasa 2. Okay. So kalau tak kalau kalau tak uh, tak nak apa ni kalau kamu tak percaya cuba expand t tambah 4 kuasa 2 tu berapa kamu akan dapat t kuasa 2 tambah dengan 8t tambah dengan 16 maka sebenarnya apa yang kamu expand di sini adalah exactly the same the first three terms ini ha. so that's why yang belakang tu kita ada lagi negatif 4 kuasa 2 okey Sakat ni boleh faham. Ha, mungkin ramai dah lupa dah macam mana buat completing the square. Ya. Okay. So yang ni negatif 3 kita boleh buat macam ni. Okay. Sekiranya kita nak buangkan kurungan so kita kena darab masuk lah. Ha. so negatif 3 darab dengan 16. So kita akan dapat berapa? Kita akan dapat. Dapat berapa? 48. So negatif negatif positif right. So ini akan tambah 48. So macam mana dapat 48 ni ya Kita buat ni 16 kali dengan 3 Negatif 16 kali 3 So negatif negatif positif 48 So yang ni fungsi pertama kita dah Buat penyempurnaan kuasa 2 So macam mana kita tahu dia punya maksimum Ini adalah maksimum dia This one Ini Y dia kan ha. Ini adalah X dia Yang depan ini adalah X Yang belakang itu adalah Y Okay So yang pertama kita dah dapat dia punya nilai maksimum ataupun titik maksimum. Kenapa kita kata maksimum? Sebab nilai A dia adalah negatif. ah. Ha? Kalau A positif adalah macam ini bentuk graf. Okey. Kalau A, ini A adalah lebih besar kosong. Kalau A kurang kosong, maknanya graf dia adalah bentuk N. Okey. So ini kena ingat. Ha. So dah selesai yang pertama. Yang kita buat untuk fungsi yang kedua juga sama untuk GT. Kita buat penyempurnaan kuasa dua juga ha? untuk GT buat kat sini lah tepi sini. GT sama dengan negatif 5T kuasa 2 tambah dengan 20T. Sama ini kena faktorkan dulu. Okey kita T kuasa 2 tambah. Ini bukan tambah tapi tolak. Kenapa tolak? Sebab apa? Sebab kita keluarkan negatif 5 kan? So keluarkan negatif 5. So mark. Oh sorry. So ini kita keluarkan negatif 5. Maka di sini akan jadi tolak. Okay, tolak 4 t Sebab negatif 5, ini negatif 5. Okay, negatif 5 darab dengan 4 akan dapat balik positif 20 t. Yang pentingnya apabila kamu pem, buat pemfaktoran, kamu kembang balik akan dapat balik yang asal. Ha, itu adalah caranya. Okay, dah buat pemfaktoran. Sekarang kamu boleh teruskan dengan buat macam tadi lah. Ah, ha, buat macam kali kurungan. Depan tu tulis balik. Okey, ingat buat kurungan tambah kuasa 2, tolak kuasa 2 atau tutup. Kalau belakang ada lagi kamu kena teruskan tulislah contohnya yang belakang ada C kan yang kadar alat C kita tambah uh, teruskan yang belakang. Mesti sebab ini tak ada. So cikgu kata B bagi 2 kan. So B adalah negatif 4 so kita buat negatif 4 bagi 2. Ini pun negatif 4 bahagi 2. So kita ambil yang kuasa 2, kuasa 2 tu kita gabung balik. So akan jadi T tolak 2 kuasa 2. Sebab kenapa tolak 2? Negatif 4 bahagi 2. Okey, negatif 4 bahagi 2. Okey, akan jadi negatif 2. 2. Okey, seterusnya belakang tu pun sama. Negatif 2 kuasa 2 akan jadi negatif 4. Setakat ni okey? Boleh faham ke? So kita macam tadi lah, kita kembang balik negatif 5T tolak 2 kuasa 2. Negatif 5 kali dengan negatif 4 kita tambah tambah 20. Ha. So sekarang ni maksimum nilai maksimum tu berapa? Untuk yang ini. Tadi kita dapat 48 kan? So ini dapat berapa? 20. Ha. So adakah dia akan bertembung? Adakah dua firecracker ataupun dia punya mercun tu akan bertemu ataupun tidak? Satu dia punya titik maksimum adalah 48, 128. Okay. Okay. So dia akan bertembung ataupun tidak. Yes yeah, so or no? Berdasarkan ketinggian dia. Mohon respon dekat ruang chat. No. Okay. No sebab kenapa? Ah, So dia punya height lah. So maknanya adalah boleh tuliskan macam ni. Mercun satu. Eh sorry. Kalau kamu sebab soalan kata apa? Kata, adakah kedua-dua mercun itu meletup pada ketinggian yang sama? Berikan sebab. So kamu carikan satu dulu kamu boleh tuliskan ketinggian untuk mercun satu kalau nak English English lah fire crackle fire, eh? okay. lah. fire crackle warna okay or height lah height or fire crackle height okay fire crackle height or height height of fire crackle warna eh? kita buat height of firecracker one is equal to forty eight. Okay. Hi. Ya. Yeah. Husna yeah. nak tanya. Tanya yeah, ya, boleh tanya Husna. Ah, uh, teacher, yang GT tu hmm. Okay, baris pertama tu negatif lima. Hmm. Kemudian baris kedua tu positif ke negatif tu? Ya, yang ni negatif, negatif. Semua negatif. Ah, ha, sebab kita nak faktorkan kita keluarkan negatif lima kan? Uh-huh. Ha, lepas, tu... lepas tu yang ni kenapa boleh jadi negatif sebab negatif 5 kali negatif 4 dapat balik 20 Sebab kita keluarkan negatif oh. 5 Nampak tak? Uh, oh. okay, ha. thank you. Tapi sebab ini kenapa ini tambah? Ha. sebab I dah keluarkan 3 kan? Ha, ni 3, ni 3 kali Oh sorry di sini, sini pun sama kan? Kalau tak silap ha, Cikgu silap kat sini dah ha, Dia tak, yang tak perasan Ini kena tolak juga Ini kena tolak juga Sebab ni pun keluarkan negatif right? Ha, so tadi kamu tak perasan, dia tak perasan. Ini tolak juga. Tolak 8 juga. Kenapa? So negatif negatif nak dapat balik positif. So ini pun negatif. Ini pun negatif. So ini bukan T tambah 4 dari T tolak 4 dah. Ha. Terima kasih Husna. Dari you tanya kat sana, saya baca buat perasan kat sini pun silap. Okay. So ini pun sama. Negatif 4 kuasa 2. Okay. Yang belakang tu okey lah. Hanya depan. Oh, tapi kenapa cikgu sini boleh tulis negatif atau tulis positif ha? lah. <laughs> okay. Okay, tak apa. So untuk yang high of uh, fire kettle one ada 48. Lepas tu high of fire crackle two ataupun sama dengan 20. So nampak ketinggian dia adalah berbeza. So kamu boleh buat kesimpulan. So uh, boleh buatlah ayat akhir. Therefore, no fire crackle. Okay, not explode at the same time lah. Since the height is different lah. When the two fire explode at the same time? No lah. Uh, why? different height lah. Ha, buatlah ayat sini. Kalau BM, adakah kedua-dua mercun itu meletup pada ketinggian yang sama? Tidak. Kerana ketinggian dua mercun adalah berbeza. Sebab kamu dah tulis sini dah. Mercun pertama adalah 48. Mercun yang kedua adalah 20. Kan? Ha, so different lah. Dia guna meter kan? Dia, guna, dia tak guna unit apa-apa eh. Ha, so 20 lah. Okay. So tif, uh, dia apa, apa ni ketinggian dia adalah berbeza Maka uh, mercun tidak akan meletup pada masa yang sama Buat layak Okay cikgu tak tulis kat sini sebab tak ada ruang lah. So kamu kena catat lah. Tak boleh selain kamu tulis kat sini Kamu kena bagi alasan So empat markah tu macam mana dapat empat markah How to get the four marks So yang ini kalau kamu boleh buat penyempurnaan kuasa dua Dah dapat mampu dapat satu Maknanya Mungkin salah satu kamu betul, salah satu salah lah, ataupun kedua-dua betul mesti dapat markah kan Let's say kamu macam tadi, cikgu tadi buat kesilapan Sini saya buat positif Tapi masih boleh dapat satu markah, salah satu betul masih boleh dapat satu markah sebab ini adalah langkah kerja Okay, makan yang kedua ada dekat sini Di mana kamu dapat uh, tunjukkan ini uh, Ini dengan betul kedua dua ketinggian tu kamu boleh dapat dengan dua, makna titik maksimum itulah nilai maksimum tu kamu dapat betul so satu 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 maka so, tiga maka maka yang terakhir adalah alasan yang kamu berikan tadi hmm. apa yang kamu tuliskan atau penerangan anda so sekiranya kamu tak buat kesimpulan atau penerangan yang terakhir tu maka kamu tidak akan dapat maka yang terakhirlah okey so far okey boleh boleh ikut So penyempurnaan tu sangat penting ya. Ha? So siapa yang dah lupa mohon tengok balik. Ha. So kena ulang kaji balik. So yang seterusnya bahagian B pula. Ha, cikgu pun tengok ada ramai yang tak boleh buat soalan ni. Tengok segi tiga ni segi tiga apa. Ha, sebelum kita tengok, kita tengok baca cerita dululah. Kadang-kadang sekarang soalan tu memang dia panjang lebar. Dia bagi cerita sikit kan. Ha, so tapi jangan takut. Okay. Memang ada uh, nilai diberikan. Guna nilai diberikan sahaja. Okay. So kita baca sama-sama dia punya soalan Dia kata apa menunjukkan dua orang penunggang basikal berkeluar apa ni Bergerak dari sebuah pekan P Dari P ya. Eh. tengok gambar ajar ada dua penunggang basikal Okay dia laluan berserenjang Okay serenjang maknanya sini adalah berapa Adalah 90 darjah lah Okay ha, dia ada yang nampak yang ni uh, kilometer per jam Dia ingat cari gunakan formula pecutan ha. Okay So penunggang basikal kedua memulakan berjalan lewat sejam daripada penunggang basikal yang pertama. Okay. So lepas tu dikatakan nak apa? Hitung masa yang diambil oleh mereka supaya jaraknya sejauh 50 km. Jarak dia adalah 50 km. Tapi sekarang kita tak tahu T dia berapa. Betul? Ha, kita tak tahu T berapa. Okay. Tapi dia lebih sejam. Kalau ini kan dia adalah 10. Ini berapa? Basikal kedua kan dia akan lebih sejam. Okey, dia akan lebih sejam. Maknanya mana satu kejap. Cikgu tengok balik ya, ha. dua orang secara berserenjang dan penunggang basikal kedua memerlukan mana satu penunggang kedua yang 20 ke 10. Lepas tu 20 kan? 20 itu adalah yang kedua kan? Ha. The second cyclist started the journey an hour later than the first cyclist. So ini adalah segitiga bersudut tegak. Sebenarnya kita boleh menggunakan Pythagoras. Okay, kita guna cara Pythagoras untuk selesaikan. Tetapi kita guna masa. Yang pertama tu ini kita anggap, bukan lah kita sebab dia T, masa dia kan. Ha, sebab kilometer per jam. Okay, sebab sekarang ni kita nak cari masa. So adalah 10 T. Yang ini pula kita buat apa? 20 lepas tu dia lambat 1 jam kan. Okay, so kita T tolak 1. Okey. Ha, so ini adalah 50 ah. Dia punya jalak ini adalah 50 tak payah tulis lah. Ni faham tak kenapa kita buat t tolak 1? Ni cikgu faham tak kenapa cikgu buat t tolak 1? Because dia kata lewat sejam ah, lewat sejam. So kita tolak t tolak 1. Ini asal ni 1 jam lah. Dia kata jam masa dia kita tak tahu 1 jam ke berapa jam ah. T kita nak cari t sekarang. Okey, so ini 10 t. Ini pula 20 20 darab dengan t tolak 1. Okey. So sekarang ni adalah segi tiga bersudut tegak mana kita guna Pythagoras A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2 lah untuk dapatkan dia punya hypotenuse tu kan. Ha. So maknanya sekarang ni kita boleh teruskan guna se guna hitam. Ada, ha, kalau ada sekiranya ada apa-apa yang nak cikgu uh, ulang balik mohon type kat ruangan chat ataupun buka mic terus tanya. Okay. Tak apa, tak ada, jangan, uh, boleh stop cikgu Kalau cikgu terlalu cepat juga, ok 10T kuasa 2 Tambah dengan 20T tambah 1 Kuasa 2, ok So, ini cikgu kena buat segi empat macam ni lah So, sebab macam ni Dia adalah dalam kurungan kuasa 2 Ok, sama dengan 50 kuasa 2 So, ini boleh expand, akan jadi macam ni 10 kuasa 2, 100 okay, Yang ini, kalau tak nak keliru Kamu sebenarnya boleh buat macam ni dulu Ni 20T tolak satu kan ni ada sama dengan 20T tolak dengan 20. So sekarang ni nak kuasa dua kan yang ini. Ah, ha, nak kuasa dua kan yang ini. Ha, kalau biasanya cikgu kata kalau nak expand tu kalau siapa yang tak pandai tu kamu boleh buat cara macam ini. Ha, boleh buat kat tempat lain tak ada masalah. Ada ruang kat ke kertas jawapan, bagian jawapan kan kamu boleh cari buat dulu. Buat dulu lepas tu baru, baru masukkan di sini. Tak ada masalah. Okay. Yang pentingnya nilai tu kena betul lah. Ha, bagi cikgu, cikgu kata biasa ni dah, dah biasa buat. Kita tahu SMS square multiply square. The first one square, ini square. So, 20 kuasa 2 adalah 400T kuasa 2. Darab 20T, darab negatif 20, darab dengan 2. So, akan jadi negatif 800T. Okay. Last tadi, negatif 20 kuasa 2 akan dapat tambah 400. Okay, akan sama dengan 2,500. Okey, sekiranya kamu dah boleh buat macam ni, sini dah boleh dapat satu markah di sini. Sekiranya kamu mampu tuliskan dia punya ayat pertama tu. So lepas tu kita selesaikanlah dia punya persamaan. Okey, kumpulkan quadratic equations, solve the quadratic equations, okey. 100t, 400t, so 500t kuasa 2, tolak 800t, 2500 bawa ke sebelah kiri. So akan jadi tolak, okay, tolak 400 akan jadi tolak 2100. Ini no nilai dia sangat besar kan? So boleh kecilkan dengan jadi kan? 5T kuasa 2 tolak 8T tolak 21 sama dengan kosong. Ha, serta, terusnya guna kalkulator anda lah buat pemfaktoran. ABC tu, momok tu ha, tekan. sekarang semua tekan kalkulator, bagi tahu saya T tu berapa. Apakah T yang anda dapat? Okey, cikgu menunggu. Cepat tekan kalkulator. Kalau T sama, aku, tak tak. Yes. T sama dengan 3. Yes, Nuri? T sama dengan 3. Okey, lagi? T sama dengan negatif 1.4. 1.4. Um, 1.4. Ni eh, betul. Betul ke? Negatif 7 per 5. Ah, negatif 7 per 5. Okey, betul. So negatif 7 5. So, kalau kamu tulis balik dalam kurungan, akan T apa? Nak tulis, mesti tulis balik kurungan lah. Ha, tak, apa. ini jawapan akhir tapi tulis balik dalam kurungan tu. Tak boleh terus kepada ini tanpa bahagian atas tu. So T apa? Kalau positif akan jadi negatif tolak sini. T tolak tiga. Untuk T sama tiga lah. Sebab T tolak tiga sama kosong. Atau sama sifar. T sama tiga lah. Ha, macam mana pula ini nak tulis balik dalam bentuk kurungan tu. ingat, ha, setiap juga dah beritahu kalau negatif sini mesti positif right? Right? Ah, ha, so depan tu berapa? 5T tambah 7? Ya, betul. 5T tambah 7. Ingat dia punya penyebut akan jadi depan. Okey, pengangka akan jadi belakang. Okey. Ha, so, sini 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 adalah negatif. So, sini mesti positif. Sini positif, ini mesti negatif. So, kita dah tengok kedua-dua jawapan ni. Mana satu adalah jawapan akhir? T adalah masa, right? Masa boleh negatif ke tak? Masa boleh jadi negatif ke tak? Tak. Tak kan? So ini adalah reject ataupun kamu ignore kan dia sajalah. So ambil nilai ni sahaja. So maka dia kata calculate the time taken so that the distance is fixed and so therefore t is equal to 3. Ini 3 apa? Sebab sejak the jam kan so 3 hours lah. Ataupun 3 jam. Kalau BM buat 3 jam. Sebab dia guna jam kan. Ini sini satu pun dia buat satu lah satu kan. Ha, sekiranya kamu satu jam kalau tukar 60 minit tu ah ha, kamu kena guna minit lah. Ha, tapi sini 90 guna jam sebab dia dia punya kilometer per jam dah kan. Dia punya unit. So kita ikut balik guna jam saja. Tak payah tukar unit saja. Dia. Okay. So tengok ni tiga markah, So tiga markah kat mana? Yang pertama tadi Cikgu juga dah sebut ni. Ha, kalau kamu boleh ringkaskan yang ini ataupun boleh dah expand dengan betul lah. Dapat dia punya persamaan kuadratik dapat satu markah lagi. Sini dapat satu markah lagi. So jumlahnya tiga markah untuk soalan ini. Ha. So mungkin kamu kata eh cikgu baru tahu lah cara macam ni buat kan. Ha, so tengok kalau segi tiga sudah tegak boleh kaitkan dia dengan Pythagoras theorem. Okay. Walaupun teorem Pythagoras kamu belajar tingkatan satu kan. Tengok sekarang kamu masih lagi menggunakannya. Walaupun modern maths kamu menggunakannya juga. Okay. Ha, so ilmu yang kamu belajar semasa uh, mendengar rendah semua akan digunakan pakai ya. So jangan buang. Terutamanya kalau siapa yang dah lupa tu boleh ambil balik buku menengah rendah untuk ulang kaji balik. Sangat membantu ya. Okey, ini soalan 12. Sebenarnya soalan sangat mudah tau. Ha. nilai sahaja. Tapi cikgu nampak ramai yang tak boleh buat. Lepas tu dia, uh, dia ada kaitan dengan indeks juga, indices. Okey, indeks. Ah, ha? Kuasa-kuasa tu. So tengok dia nak cari given y is equal. Ini adalah dia pun equation. Y sama dengan A kuasa X tolak 1. Lepas tu dia nak cari A nilai A dengan nilai N. Okey. Kalau dia nak cari nilai A, tengok A paksi Y ni paksi X. So cikgu nak tanya, sini nilai apa? Koordinat dia adalah apa? Apakah koordinat titik ini? Ha, lepas tu apakah koordinat untuk titik ini? Ha, so kita, kalau kita tak tengok dia, kita tengok ni. So ini kan tengok ni titik di sini. Kalau titik di sini ada apa? N tambah 2, 9. Koordinat dia. Right? Itu tujuan kita dia bagi 9. So di sini sebenarnya dia punya pintasan Okay ataupun dia memotong dekat paksi Y So apakah koordinat dia? Dia adalah sifar 1 per 3 Nampak tak? Sekarang sebab dia kata nak cari A Mudah je kita gantikan nilai yang kita ada ke dalam persamaan yang diberikan Sebab dua titik ini berada dekat garisan ha. So ini Y, ini adalah X dia So ini adalah X, ini adalah Y ini adalah X, ini adalah Y. Nampak tak? So, kita ganti sahaja. So, untuk yang pertama, kita cuba ganti yang yang pertama lah. Kita cari A dulu. A kuasa X tolak 1. Okay, saya ambil ini. Okay. Sebab X saya adalah C. C far. Eh? Okay. So, Y adalah 1 per 3. Sama dengan A kuasa C far, tolak 1. So, kalau A kuasa C far, sebenarnya dia darab dengan apa? A kuasa negatif 1. Kalau kita pisahkan dia punya indices ah, ha? ha? index ah. Ha? So ini 1/3. A eh, kuasa kosong akan jadi berapa? A eh, kuasa kosong. Ataupun apa apa nilai kuasa kosong akan sama dengan berapa? Satu. Satu. Yes, Awin. Okay, yes, Nurin. Thank you. Okay. So, ingat apa-apa nilai kuasa kosong mesti sama dengan satu. Tak kira dia huruf ke, nombor ke ha, Kalau tiga kuasa kosong ke empat kuasa kosong ke Semua ni tetap satu Kalau huruf pun sama Alphabet okay? ha, B kuasa kosong satu okay, T kuasa kosong pun satu Apa-apa kuasa kosong mesti satu So ini kita dah Ini dah kita tahu satu So A kuasa negatif satu sebenarnya adalah apa? A kuasa negatif satu kalau saya kamu nak tukarkan dia kepada bentuk pecahan, kita akan tulis ke bentuk macam mana. Satu per apa? Kak A kuasa negatif 1. Yes. Awin. 1 per A. Okay. So ini 1 per 3. So dapat dah nilai A. Apakah nilai A? Kalau cikgu dah tulis sampai macam tu dah. Nampak tak? A tu nilai berapa? Kita bandingkan 1 per A sama dengan 1 per 3. So apakah nilai A anda? A sama dengan 3 lah. Ha, itu sahaja. Ha, itu caranya untuk dapatkan jawapan untuk soalan ni. Okay dia dah sebenarnya dia dah dua nilai tu dia empat markah dia bagi dua-dua markah Ini mesti satu markah di sini lah jawapan lah Satu lagi adalah langkah kerja Langkah kerja di mana kalau kamu nak mampu tulis sampai sini, indeks ni Ataupun ini Inilah mana-mana satu boleh dapat satu markah Okay Haa maknanya kamu tahu A kuasa naik satu adalah satu per A Haa kamu sudah dah boleh dapat satu markah maknanya bandingkan dua nilai itu Kamu sudah dah boleh dapat satu markah untuk langkah kerja Okay Jawapan tu A tu tiga lah. Ha, sekarang dah dapat A, boleh tak kamu dapatkan N? Ha, guna cara yang sama sahaja tapi gantikan nilai yang berbeza lah. N tambah ini, gantikan ni. A ni X. Okay, X akan jadi N tambah dua. Y akan jadi dua. Tak so, Y akan jadi sembilan. Sorry, sembilan. Okay. So I cuba buat dekat sini. Sini tak muat dah. Cuba, cuba buat sini ya. So ini adalah N tambah dua sembilan. 9 nah, untuk koordinat ini. So ganti masuklah. Y sama dengan A kuasa X tolak 1. So Y saya adalah 9. Lepas tu A N saya adalah N tambah 2 tolak 1. N tambah 2 tolak 2 tolak 1 jadi 1 lah kan. So A kuasa N tambah 1. Ini adalah 9. So macam tadi. Okay. 9 tu adalah apa? Kalau uh, A tadi kamu dah dapat kan? Eh sekejap apa yang cikgu buat a kan tadi a kan ah betul a kamu sudah dapat nilai dekat tadi kan a itu berapa so ini boleh ubah a3 kan hmm ini tak apa ini tulis balik dulu a So ini boleh ganti dengan 3 okay faham ini ah ha, selepas so, ini boleh cuba selesaikan ah ha, indeks juga kita boleh kira tambah maknanya darab 3 kuasa n darab dengan 3 kuasa 1 sama dengan 9 sekarang kita nak mencari n So kita biarkan 3 di sini Kali dengan 3 kuasa 1 adalah 3 kan So 9 bahagi 3 So berapa? 3 lah kan ha. So maknanya N sama dengan berapa? Rasa-rasanya nilai N sama berapa? Rasanya N sama dengan berapa? Cikgu dah bagi dah, dah boleh banding Ini atas ni tak ada apa-apa nilai So anggap berapa? Oops. Ni atas ni Datu. tak ada nilai satu, ya yeah, bagus, satu So maknanya ini sebenarnya adalah 3 kuasa 1 sama dengan 3 kuasa N So N adalah 1 lah ha. Sekiranya kamu dah tahu sebenarnya kalau ini tak tulis, ini sini tak tulis ini Dari sini terus jam sini pun tak ada masalah Tak ada masalah ha. Ha. tulis banyak sikit langkah Supaya kamu faham mana datangnya benda tu ha. Kalau siapa yang dah pandai dan indeks tu Dia tak terangkan ini dia terus jam ke sini pun boleh tak ada masalah ha yang pentingnya jawapan tu langkah kerja ada ah ha, nampaklah 3 kuasa n ataupun 3 kuasa n tambah 1 sama 9 lepas tu bandingkan 3 kuasa n sama dengan 3 itu sudah boleh dapat satu markah lah yang pentingnya di sini sini di satu okey ini ada satu n1 satu. so dua markah okey cikgu dah terangkan lepas pada masa yang sama cikgu dah semua dah bagi tahu mana yang boleh dapatkan markah okey so kamu kena ingatlah So jangan skip langkah kerja mana yang perlu tunjuk, tunjuk. Ha, kalau tak tunjuk tu walaupun jawapan betul tak ada maka langkah kerja mesti ada. Okay. Ah ha, ni bahagian B pula. Bahagian B sebenarnya dia ada kaitan dengan cert. Ha, sebab so, kamu tengok ni cert kan? Semua cert. Okay. Tapi dia ada kaitan dengan gambar raja. Dia kata cuboid bertapak segi empat sama. Ha, kalau segi empat sama, ini adalah empat belas tolak set empat belas tolak set dua. So di sini pun sama lah, right? Because segi empat sama dengan sisi set empat belas tolak set dua meter. Isi padu cuboid ialah tiga puluh dua darab dengan empat tolak set tujuh. So dia nak cari apa? Guna hukum set. Ha, cari tinggi cuboid itu. So apakah rumus untuk mencari uh, volume ataupun uh, isi badu bagi keyboard ini. Macam mana kita nak cari isi badu keyboard? Apa kali apa? Cepat bagi tahu cikgu. Panjang kali lebar kali tinggi. Yes, Awin. So kita nampak dah ini panjang, ini lebar, ini tinggi kan? Ah, ha. so kita daraplah kita buat. Ha. so ini set 14 tolak dengan set 2. Darab dengan sebenarnya dia darab-darab dia boleh kita boleh buat kuat guna terus kuasa 2 sebab ini adalah segi empat sama boleh faham lepas tu kali dengan h sama dengan apa samakan dengan ini ini adalah isi padu yang diberikan dalam soalan betul so kita buat ini 32 4 tolak 7 ha. kalau kamu boleh tuliskan persamaan ini kamu boleh dah dapat satu markah Okey, sudah boleh dapat satu di sini. Ha, maknanya kamu faham isi padu cuboid adalah panjang kali lebar kali tinggi. Ha. So lepas ni selesaikanlah dengan hukum hukum set Ingat kalau kuasa dua, kalau, ha, mungkin kamu tak hafal tapi kalau tak hafal tak apa, kamu boleh buat slow-slow. Ha, boleh kembang seperti biasa tapi ini lambatlah. Sepatutnya kamu perlu hafal dia punya hukum set Ha, kamu darab satu Ini darab kembang satu-satu ha, Sebenarnya kamu akan dapat berapa tau Kamu akan dapat dia punya Asal balik kepada apa Kalau kuasa dua Ini dapat empat belas Tolak dua Kalau tak percaya Kamu tengok Ini empat belas kali empat belas Dah hilang kan Empat belas dia punya set ha, So Yang ni pula Tolak empat belas set dua Okay Lagi Tolak empat belas Set dua Lepas tu tambah dengan 2. Ha. Eh, tambah 2 bukan tolak 2. Sorry, yang ni tambah 2. Okey. Tak habis lagi. Ada lagi satu missing kan? Ha. So, ini tambah 2. Lepas tu tolak 28 set 2. Kali dengan H. Okey. Sama dengan ini. 32. 4 tolak set 7. Eh. Ha. So, 14 tambah 2 tu berapa? 16 lah. Ini 16 tolak 28 set 2. Kali dengan H. Nanti kita nak H saja kan sebab soalan suruh cari H. So kita nak H saja. So since dia tam, uh, darab kita pindah sana jadi bahagi. Okey bahagi ya. Boleh ikut ke? 16 tolak 28 set 2. Ha, adakah ni jawapan akhir? Boleh dipermudahkan tak? Ada silap kan? Maksudnya 14 set tolak 2 kejap. Mana yang cikgu silap? 14 kali ini ah ha, itu bukan 14 set 2 set <laughs> 14 di sini cikgu silap di sini okey cikgu silap di sini ya ha. itu cikgu nanti pandap pelik aja ini sebab dia set 14 kali dengan set 2 okey so sama dengan berapa set 14 kali dengan set 2 akan jadi darab 14 kali dengan 2 uh, 28 right 14 times 2 28 ah ha, 28 so akan jadi set 28 ni set 28 okey set 28. So nanti kamu permudahkan ini akan jadi 2 2 set 28. Tolak 2 set 28. Okey. Tapi sebenarnya kita boleh permudahkan set 28 sebenarnya akan dapat macam ini. 7 kali 4, right? So kalau set 2 akan jadi 2 set 7. Ha, kalau kita permudahkan ini. Okey, kita permudahkan ini sebab kita guna hukum sur. So mana set 28 akan sama dengan 2 set 7 ah, ha? 2 set 7. So, ini saya boleh ubah. Sebab kenapa saya nak ubah? Sebab nanti saya nak samakan dengan yang tu. Sekejap. So, ini yang padam sini. Okay. So, 14 tambah 16. 16 lepas tu 2. 2 kali dengan 2 akan jadi 16 tambah dengan. Uh, bukan tambah tolak lah sebab ini uh, tolak di sini. Tolak dengan 4 setujuh. So macam mana dapat empat setuju, uh, setuju Negatif dua Ini negatif dua uh, Highlight lah cikgu hajat ini Negatif dua Darab dengan set dua puluh lapan kan Set dua puluh lapan adalah ini So dua kali dua adalah empat lah So dapatlah ini Dari empat okey Okay ha, So saya pindah ke sini Bawa ke sini Ini akan jadi enam belas Tolak empat setuju Okay So kat atas tu Sekarang ni saya boleh uh, Pemudahkan dia saya boleh permudahkan di mana bawah tu saya boleh keluarkan apa? Empat right. Empat. Ini setuju. Tiga puluh dua. Empat tolak setuju. So, I boleh ringkaskan ni. Ha. Nampak tak? So, ini potong-potong. So, H sama dengan apa? H sama dengan lapan. Akhirnya. Ingat, last tu mesti tulis sebab soalan nak cari H. Okay. Okay tulis balik H. Walaupun kalau sini tak tulis tak apalah nanti last line tu mohon tulis. So kadang-kadang sebab dia uh, pemeriksa tak akan baca untuk you. Ha, sebab dia nampak sini tak ada benda, kat sini tak ada benda dia tak akan baca oh ni ini cari apa. Apa lapan ni adalah apa. Lagi okay, mudah akan buat terus H sama dengan lapan. Ha. So dah dapat jawapan lah. So dapat ini K1 tadi jika kata line pertama boleh dapat K1. Ini juga dapat K1. So ini N1. So tiga markup. Boleh faham tak kenapa tiba-tiba ni dari sini jam jadi macam ni? Dari sini jadi macam ni. Boleh faham tak? Cikgu, cikgu dah tunjuk dah. Set 28 sama dengan 7 kali 4. Maknanya macam ni kalau cikgu nak buat macam ni. Ha. So set, 2, set 4 adalah 2. So 2 set 7. So ini ada rak balik dengan 2. So akan jadi 4 set 7. Okey ke semua? Mohon respon. Okey cik. okay, ya. ha, Cikgu Okey ya. Ah cuba kena laju sikit kalau tak tak, tak tak sempat habis ya. Boleh ya? Cikgu dah ni H8 lah jawapan dia. Okey. Seterusnya soalan ni soalan 13. Soalan tajuk apa? Tajuk apa soalan ni? Siapa tahu? Setiap so, kali cikgu tanya, cikgu mesti tanya tajuk apa sebab kenapa? Sebab kamu kena pastikan tajuk apa baru kamu boleh fikirkan rumus mana yang kamu perlu guna pakai semasa menjawab soalan ini ah ha, itu sangat penting kalau you cannot confirm the questions is you have to use which formula macam mana kamu teruskan itulah sebab kamu biarkan kosong at least kalau kamu tahu itu tajuk apa dalam bab itu apa yang kamu belajar kamu pusing-pusing lebih kurang sama sahaja benda yang ada dalam tajuk tersebut so ni tajuk apa a uh, bab 7 sebab 7 tu apa apa amina geometry, coordinate geometry eh? so dalam tajuk geometri uh, geometry coordinate tu ada empat benda yang kamu belajar aja sangat penting tajuk ini sebab di keluar paper 1 Okay okey so banyak maka dalam tajuk ini so empat benda yang utama kamu belajar dengan dalam, dalam geometri koordinat adalah yang pertama di uh, line segment kan dan bagi yang kelas di api pembahagian ni uh, pembahagian, uh, nih, uh, pembahagian dua, Garis kan, tembaran garis. Maksudnya tembaran garis. Lupa dah tembian. Okey, yang kedua kamu belajar apa lagi? Belajar, ada belajar locus lagi. Lepas tu belajar area lagi. Satu lagi apa? Satu lagi apa dah? Saya pun terlupa dah. Ada uh, luas itu uh, yang kita guna formula yang inilah. 1 per 2 A, B, uh, Ini ni 1, 2 yang tu. X1, Y2 yang tu. Kita panggil apa? Shoelace formula. Uh, dan seterusnya. Ini luas. Ini cari area. Semua rumus bagi geometri koordinat tidak dibekalkan atau tidak diberikan dalam senarai rumus. It's not provided in the formula list. So semua tu kamu kena hafal. Okay. So kamu kena biasa dengan latihan macam ni nanti kamu boleh ingat dia punya rumus. Ha? Okay. So kita tengok soal bahagian pertama. Okay. satu lagi selari dengan serenjang. Ah, dia punya konsep selari dengan serenjang di mana M1, M2 sama negatif 1. Okay. Empat benda utama dalam tajuk ini. So ni raja menunjukkan sebuah trapezium di mana uh, dibagi garis lurus dah bagi ini 2Y tolak X sama dengan 4. Lepas tu koordinat 0 6 adalah L okey dah dilabelkan soalan apa persamaan garis lurus LM JM JM ke mana oh dia nak ini ini adalah garisan apa so dia dia nak sebenarnya dia nak cari apa ini adalah garisan berserenjang ha dia nak cari berkesan, garisan berserenjang so kalau kita nak cari persamaan apakah yang perlu kita ada apakah bentuk am bagi satu persamaan linear? Mohon tak dekat ruangan chat Persamaan Y sama dengan apa? Kalau bentuk am bagi persamaan garis lurus Y sama dengan? Husna Y sama dengan apa? Hmm tak Garis lurus awin Ini X kuasa 2 itu adalah kuadratik dah Kalau kuadratik itu adalah curve Yang ni cikgu nampak ni garisan lurus kan? Y sama dengan MX tambah C Haa Y sama MX tambah C. So maknanya kalau kita nak bentuk persamaan garis lurus, kita perlu ada M, kita perlu ada C. Kita kena cari kecerunan dengan pintasan. Okay? So untuk yang ini, dia kata nak mencari JM, so kita mesti guna salah satu titik. Untuk dapatkan bentuk persamaan. Sebab kita perlu ada X, perlu ada Y. Kita perlu ada M. Okay? Dari sini sebenarnya kita boleh dapatkan M melalui mana? Sebab ini berserenjang. Kita boleh guna konsep ini. M1, M2 sama dengan negatif 1. Kita ada persamaan di sini. 2Y tolak X sama dengan 4. Maka kita boleh ambil ni 2Y tolak X sama 4. Susun balik untuk dapatkan dia punya M. So Y sama dengan 1 per 2X tambah 4. So M dia adalah... 1 per 2. So kita boleh dapatkan uh, kecerunan atau gradient untuk paral uh, 1 parallel, uh, satu parallel, satu adalah perpendicular. So kita boleh dapat kecerunan untuk perpendicular di mana 1 per 2 kali dengan M2 sama negatif 1. Ini is the mass, ha. Lah. ini kena ingat lah. M1 kali M2, maknanya kedua uh, berserenjang itu adalah sama negatif 1. Hasil darab dua garisan yang berserenjang. Okay, so M2 berapa? M2 adalah negatif 2 lah. Haa. Hmm. So sekarang ni M saya dah dapat dah untuk JM. Tetapi saya tak ada C. So untuk dapatkan C kita mesti salah satu titik ini mesti kita kena ada. Okay. So sekarang ni nampak titik J itu ada dekat paksi apa? Titik J ni. So I padam sini. So biar sudah nampak. Titik J itu titik ni. Dia titik atas paksi apa? Yes. So kalau titik tu di paksi X atas paksi X nilai apa yang kosong? Nilai mana yang jadi kosong? Yes, nilai Y jadi kosong. So, ini adalah garisan dia. So, kalau kamu ganti Y sama kosong, kamu dapatlah tahu ini nilai X dia berapa lah. Berdasarkan 2Y, tolak X sama dengan 4. So, nilai tadi kata Y kosong kan? So, ni 2Y kosong, tolak X sama 4. So, sebenarnya X adalah negatif 4. So, titik di sini, titik J anda sepatutnya negatif 4 kosong. Melalui titik itu, ah, kita boleh ganti masuk untuk dapatkan C. Sebab Y sama MX tambah C. Right? Okay, aku pindah sini lah. Tak cukup orang. Boleh balik baca macam tadi ya. Tadi kita punya J adalah negatif 4 sifar. M dia adalah negatif 2. Okay. So kita tengok Y sama MX tambah C. So ini adalah X. Ini adalah Y kan? So sifar negatif 2 kali 4 tambah C. So ini adalah 8 tambah C. So C saya adalah negatif 8. Betul tak? Ha, so sekarang dia nak persamaan JM. Okey, persamaan guys lurus JM. So persamaan JM sama dengan Y sama dengan M tadi berapa? Negatif 2 X tolak 8. Ini adalah persamaan dia. Sebab dia nak kita nak tulis persamaan. So y x tu so, tak payah ganti x, x kosong lah. Tujuan kita ganti ini sebab kita nak dapatkan dia punya c. Ha, so ini adalah c dia lah dalam bentuk am. So ini dah selesai lah. Okay. So macam mana dapat ini adalah lima maka kan. So lima maka dia dua maka dekat di satu satulah So dia dua maka je. So satu maka dapat di sini. Kamu boleh dapat dia punya salah satu. Kalau dapat dia punya m lah. Negatif dua. Ataupun dapat C salah satu betul Yang ni kedua-dua ni ya Either this one or this one which is correct You can get one mark here Okay, then this is the answer which is N1 ha. Itu caranya dapat dua mark up Okay, ha. so lepas tu bahagian B pula Dia nak cari apa? Bukan bahagian dua Titik n. Ha. Cari titik M ni Boleh cari dia kan? So sekarang kita dah ada persamaan Okay, kalau kita nak cari titik M Kita kena buat apa? Ini adalah per Titik persilangan Betul tak? Ini titik persilangan. So, kita boleh selesaikan dengan menggunakan dua persamaan untuk mendapatkan titik M tersebut. Okay, yang ni persamaan sudah ada. Tadi kamu dah dapat Y sama negatif 2X tambah 8. So, ini kita boleh, persamaan ni kita boleh cari dengan menggunakan ini. So, dia trapezium maknanya ini adalah parallel. Okay, parallel maknanya kecerunan dia adalah sama. Okay? Sekarang so, kecemeran sama maknanya untuk yang itu kita titik mana dah? 06 eh? L adalah 06 M adalah 1 per 2 Sebab tadi peserak selari kan? Ha, so kamu boleh buat dia punya rumus Y tolak Betul persamaan dia Sama ada kamu nak gunakan Y sama MX tambah C Ataupun boleh guna ni Y tolak Y1 sama dengan MX tolak X1 ha, Ini Ni boleh juga So mana-mana satu eh? ha, Kalau kamu nak guna Y sama MX tambah C itu adalah cara matematik moden lah. Ha, sekarang ni cikgu cuba guna cara yang ni MX lah. Y tolak 6. Okay sama dengan setengah X tolak C4. So ini adalah setengah X Y sama tolak 6. Y sama dengan setengah X tambah dengan 6. Okay ini adalah persamaan yang selari tu lah. Ni. Okay persamaan ini yang hitam tu. So tadi kita dah ada persamaan yang ini. Dalam peserenjang. So kita boleh selesaikan dengan menggunakan persamaan serentak. So maknanya ini juga y, ini juga y kan? Maknanya negatif 2x tolak 8 sama dengan setengah x tambah 6. Okay, dan selesaikan lah. So kumpulkan x dengan x, y dengan y. Since ini negatif kan? Sini sebelah sini negatif abad sini lah jadi positif. Okay, so ini bawa sana ini jadi negatif 14. So ini jadi 5 per 2x. So x sama dengan berapa? Nah, 14 kali 2. Oops, cikgu tulis macam ni. Tekan kalkulator je lah. 14 darab dengan 2 per 5. So, berapa? X sama dengan negatif 28 per 5. Okay, kita dah dapat X tapi tak selesai lagi. Kita masih boleh kita kena carikan Y. Nak Y kita ganti mana-mana satu. Sama ada nak ganti dalam persamaan ni ataupun persamaan ni untuk dapatkan nilai Y. So sekiranya saya nak ini saya Y sama dengan setengah kali dengan 28.5 Tambah 6 So tekan kalkulator Sepatutnya kamu akan dapat nilai Y adalah 16.5 Maka kamu punya titik M kan tadi kan Macam M kan ha. So tulis dalam koordinat ha. X adalah negatif 28.5 16.5 Ha, baru selesai. Okey. So macam mana dapat markah macam tadilah Jawapan mestilah satu sini di sini Tiga markah kan soalan ni bahagian dua sebab Semua tu jumlah lima markah Okay Kamu boleh melihat contoh ni Bandingkan selesaikan persamaan serentak dah dapat satu Okay ha. Lepas tu dapat mana-mana satu Mama aku kan dapat yang ni satu di sini. Dapat bentuk persamaan yang selari tu. So ini Seter persamaan serentak satu lagi Maka untuk jalan kerja Jawapan akhir adalah n 1 So jumlah 5 maka lah Untuk bahagian A Okay soalan ni bahagian A ya. So dia tak jauh dia Bahagian A adalah persamaan garis lurus Bahagian kedua adalah mencari koordinat Tapi dia kaitkan dengan selari dengan serenjang Ambil ilmu selari dengan serenjang Okay So kita dah selesai bahagian A Okay bahagian B pula Bagian B, haa ni locus, ha, itulah juga tak empat benda kan ha, Sama ada Kebanyakan atau garis Ataupun uh, persamaan serenjang, garis, uh, serenjang selari Satu lagi Luas, satu lagi adalah locus ha, Soalan ni tak tanya luas lah tapi tanya locus Okey, okay, di satu titik P, X, Y, dia bergerak di sepanjang ukuran suatu bulatan yang melalui L dan J ha, L dengan J maknanya pusing bulatan ni lah yang, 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 yang dengan dash line ni ha, Dia akan bentuk locus tu maknanya dia akan bentuk persamaan bulatan Okey So dia kata cari persamaan locus P tu. P adalah XY. So dia jarak dia adalah ukur yang melalui di mana LJ. LJ adalah diameter. Ha, ini adalah diameter dia. Okay, ini adalah diameter. Sekarang ni dia kita nak. <coughs> Lepas tu dia kata apa lagi? Cari persamaan locus P. Ha, melalui titik L. So maknanya kita kena tapatkan dia punya apa? Jarak. Antara sini dengan sini berapa? Ha, jadi kita kena dapatkan jarak dia. So apa yang kita buat, kita kena dapatkan titik ini dulu. Sebab diameter kan, kita cari pusat bulatan tersebut. Ha. So nak bulat, pusat bulatan, ini adalah diameter. Kalau tengah-tengah ni, makna kita adalah titik apa? Apakah titik tengah tu? Titik tengah lah, so cikgu rasa dah, sebut dah. <laughs> okay, so kita nak cari titik tengah tu, di mana ini adalah titik tengah. Kita panggil midpoint lah. Kita nak cari midpoint ni. Ha. So macam nak cari midpoint? X tambah X bahagi 2, Y tambah Y bahagi 2. Okay. So, negatif 4 tambah sifar bahagi 2. Lepas tu, sifar tambah 6 bahagi 2. Okay. So, kamu punya midpoint adalah negatif 2 dengan 3. Ha, titik itu. So, saya tengok kalau kamu punya LT, kamu nak kamu cari dia punya. Ini adalah L kan? Ha, ni titik tengah dia kan? Kena, ada T tak? Ha, tak ada. So, kita anggap ni titik tengah tu adalah T. Ha. So, dia punya sentiasa sama. Okay. Tak muat lah sini. Cuba buat kat sini lah. Cuba padam sini ya. Ha. Boleh? Ini dah semua dah saling ke belum? Cuba padam bagi atas lah. Ha? Cikgu nak buat yang locus tu. Jadi kita pun titik tengah berapa dah? Titik tengah berapa tadi? Negatif 2. Ya, ha. kita buat negatif 2. Kita kan. So sekarang ni kita nak cari jarak dia daripada ini sini ke sini. Okey, mana-manalah T ke J ke T ke J uh, T, T ke J ke T ke L ke adalah sama kan? Ha, so dia ambil mana-mana dua titik kita ambil jarak dia. So contohnya salah nak cari jarak, jarak LT, mana yang ada kosong tambah L berapa tadi ni? 06. 06 ah L. Okey, so Kos, ini kita guna cara ah formula jarak X1 tambah X2 kuasa 2 Lepas tu to, uh, tambah dengan Y1 dengan Y2 Lepas tu kuasa 2 So kosong tolak Tolak akan jadi tambah Kuasa 2 Tambah dengan 3 uh, tolak 6 kuasa 2 So square root Ini jarak ah, ha? rumus jarak ah, ha? Ini jadi 4 uh, Negatif 3 kuasa 3 tolak 6 tu negatif 3 kan Negatif 3 kuasa 2 adalah 9 Right So akan tambah 9 So kamu dapat setiga beras ha, So dah dapat dia punya jarak dah Antara kedua-dua ni Ini setiga beras adalah jarak sini ya From this point to this point This is set 13 Okay So sekarang dia kata dia punya pusing Dia nak dapat dengan lokus sentiasa sama So kita titik P tu kita, kita tahu ke mana kan So dia berpusing-pusing P daripada kita tahu adalah XY So dari XY itu ke 23 titik ini Ketik 2, 3 ni akan sama dengan 13. So, maka kita guna. Ingatlah kalau lokus mesti guna rumus jarak. Okay. Rumus jarak. Ha ini cikgu cakap banyak ah, Kamu bagi cakap sikit lah. Sebab cikgu nak cepat lah. So, yang tak faham tu. Mohon tak dekat ruangan chat lah. Cikgu takut tak sempat habiskan soalan panjang ke belakang ni. So, X. Sama tadi tolak kan Tolak, tolak ni negatif 2 So negatif, negatif jadi positif Square plus y minus 3 square is equal to set 13 Ini adalah set lah set. Sebab kita nak cari locus Okay So ini Darah tulis Set bawa ke sebelah kanan Ajan jadi kuasa 2 So ini expand lah, F kuasa 2 tambah dengan 4X tambah 4 tambah y kuasa 2 tambah 6y tambah 9 sama dengan 13. Kenapa sama 13? Sebab apabila set bawa ke sana akan jadi kuasa 2. Set 13 kuasa 2 ni potong potong tinggal 13 lah. Okey. So sekarang ni kita nak pemudahkan. Ini boleh faham macam dapat ni ya. Ni jago expand lah. Ya? Ha. X kuasa 2 tambah 4X tambah 4. Lepas tu Y kuasa 2 tolak 6Y tambah 9. Okey kena expand dengan cepat lah. Lepas kumpulkan. X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 Ada XX tak? Tak ada kan? Tambah 4X Tolak 6Y Tambah 13 Sama dengan 13 So 13 bawa ke sini ha, 13, 13 dah potong So tak ada dah ha, So akan jadi Eh, kenapa hit merah pula? Okay Kita tukar balik hitam eh. X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 tambah 4x tolak 6y sama dengan kosong. So inilah jawapan dia. Okay, persamaan lokus yang kamu dapat. Okay. So maka dekat datang dari mana sebab last tu tiga markah kan So tiga markah tu kita kalau lah kamu boleh dapatkan dia punya jarak Dah dapat satu Okay so boleh tuliskan lah warisan pertama iaitu lokus yang eh, Jarak itu adalah sama dengan set 13 satu markah lagi Dapat yang ni, dapat satu. So jumlah tiga maka. Oh, okay, give me five. Ha, seorang je, Arin je. Ah, ha, yang lain tu lambat. Tengah buat sama-sama ke? Dah tertidur ke? Sebab cikgu cakap banyak kan? Ha, Elisa sudah pergi mana? Ranjana pun sama. Sudah tak tak ada. Ah, ha, Ranjana baru pagi nama, baru angkat tangan. Elisa? Missing in action? Ah, ha, tertangkap tak lah Elisa? Tak tahu hilang kat mana. Okay, thank you. Turunkan tangan. Okay. So setakat ni kita dah sampai soalan 13 Tinggal lagi dua soalan Okay Tiga soalan ni soalan 14 adalah vector Soalan no vector Lagi last tu adalah apa? Last tu adalah progression ni right? Okay So 14 tu mungkin kamu uh, sebab sebelum exam tu sempat kita habiskan vektor saja kan Mungkin ada yang masih lagi tak berapa nak faham kan Tak apa Kamu kena buat banyak latihan Dengan ilmu ataupun asas yang kamu tu dah ada kamu kena aplikasikan apa yang kamu dah belajar tu dalam soalan. Okay. So ini untuk soalan pertama sebenarnya AP tu tengok dia punya triangle law. So A to P. So A to P anak panah okay. lukis. Dia nak cari AP. Ini soalan pertama. Okay. So, sebelum tu kita label dulu gambar ajar dia punya nilai. OA. So OQ OA. OQ mana OQ? OQ ada OQ ah, ha. OQ OA so OQ tiga dari sini sampai sini adalah tiga right ha. semua ni tiga so OA adalah satu so satu ini maknanya di sini berapa ni dua lah dua bahagian so jumlah itu adalah tiga bahagian jumlah dia adalah tiga bahagian tengok nisbah dia dulu ah ha. kita labelkan nisbah dia OP dengan OP lepas tu OP dengan O dengan BP ha. 2 kepada 1 BP adalah 1 Betul tak? OP adalah dua. Maknanya sini satulah. Jumlah sini adalah dua bahagian. Betul? Takkan ni boleh faham? Ha, so berdasarkan huruf yang dia bagi tu ataupun nombor yang dia bagi tu kita tahulah dia punya bahagian berapa. Ha, nah, okay. Sekarang dia bagi tahu OP adalah 4X. OP ini O ke P ya. Maknanya dia nampak macam ni. OP ini adalah 4X. Ini dua bahagian ni adalah 4X. Ha. Dia kata ini adalah 4X. So maknanya satu-satu ini berapa X kat sini Ini 2X ini 2X lah Nampak tak? Ha, cara macam tu Lepas tu OQ pula O ke Q juga O ke Q 6Y Okay tiga bahagian tu adalah 6Y So bahagian pertama tu berapa Y? Berapa Y? Bahagian pertama tu berapa Y? 2 Hmm, 2 betul ke? 2 ha, Lepas ni ini 4 Betul tak? Ha, 4 Y itu 2 Y lah So untuk jumlah kan dapat 6 Y Okay So sekarang dia nak AP So kita nak A ke P Boleh guna segitiga kat bawah Ataupun segitiga kat atas lah Okay Kalau ikutkan saya Saya guna yang atas lah Kenapa? Sebab saya boleh guna ini AP adalah boleh jadikan tuliskan dia punya vektor AP boleh dapat AO Tambah dengan OP Setuju tak? So, sebab kita ada nilai di sini. Kita ada nilai ini. Kita ada 2x, 2x ini tak ada 2y. So AO tadi kamu tengok dia anak panah ke bawah. OP adalah 6y. Sekarang saya nak AO. Maknanya dia punya opposite direction. So AO akan jadi berapa? AO akan jadi berapa y? Negatif 2y. Betul. Amin. Okay. Sebab dia pertentangan arah. So negatif 2y lah AO. OP pula. OP Tengok anak panah tadi OP adalah 4X kan? So tambah 4X lah. Itu saja untuk bahagian 1. Dah dapat satu maka lah. Ini AP. Ha, untuk BQ pula, sama kita tuliskan dia punya vektor dulu untuk dapatkan BQ. Okay, B ke Q. Saya tukar, warna lain lah. Nak senang sikit dulu. Okay, B ke Q. B, Q. Ha, lah, ini. B ke Q. Okay, so nak dapatkan B ke Q. Apa tambah apa? Kita boleh ambil B O Tambah dengan O Q Okay So kamu boleh buat B O Ataupun apa Ataupun B B P ya Boleh juga ya. Sekarang ni A P kan A P lepas tu B Q Betul tak B Q B Q adalah B O Tambah dengan apa O Q So B O berapa B O B O tadi adalah Kalau tengok anak panah merah tu Sepatutnya dia O P ke bawah tu 4X kan sekarang separuh-separuh, satu-satu dia 2X. Sekarang BO adalah berapa X? Negative 2X, yes. Awin saja jawab soalan yang lain tu boleh buat ke tak? Okey, lepas OQ, ha, seperti nanti lah, 6Y tadi. Okey, so negative 2X tambah dengan 6Y. Betul tak? Negative 2X tambah 6Y. So ini terus satu-satu markah je. So walaupun kalau kamu tak tulis atas tu, so, ni satu, Ini satu, Ini satu. Hmm, dah dapat dua. So seterusnya bahagian B Dia kata dia nak cari apa Dia nak cari nilai K dengan H Di mana kata CQ sama dengan KBQ CP dengan HAP ha. Kalau kamu nampak yang ini Masalah macam ini dia mesti kena banding Okay nanti dia kena banding Okay kamu dah cari bahagian A tadi ah, Guna bahagian sini lah Tulis balik lah AP sama dengan Negatif 2Y tambah 4X kan Lepas tu BQ tadi berapa? BQ BQ negatif 2X tambah 6Y So sekarang ni kita nak tengok dari CQ Okay Sama dengan KBQ Guna balik apa yang kamu dah cari tadi Okay satu lagi CP Sama dengan HAP So gantikan lah CQ kita tak tahu lagi KBQ kita ada negatif 2x tambah 6y. Okey. Ha, lepas itu yang ini pun sama HAP negatif 2y tambah 4x. Kemudian kita expand. Okey kita kembangkan dia. So ini akan jadi negatif 2HY tambah 4HX. Ini pula akan jadi negatif 2KX tambah dengan 6KY. Tujuan kita nak expand sebab nanti kita nak bandingkan X dengan X. Y dengan Y. Okay? Ha. Sekarang ni kita tengok dia nak apa tu. CQ, KBQ dah kita dah cari kan? Ha. Sekarang kalau kita nak cari CP. CP tu kita dapat apa? Kalau nak C ke P. Tengok. Dari C ke P. Kita boleh cari CQ dengan QP. CQ dengan QP. Okay, QP tu berapa lah QP? Ada tak dapat QP? Boleh dapat QP ke tak? QP sebenarnya kita akan dapat di sini. Ini adalah 6Y, ini ada 4X kan? Q ke P maknanya kita nak dapatkan PO tambah dengan OQ. Fikir right? Ha. So PO berapa? PO adalah negatif 4X. Betul? Negatif 4X? Sekejap. OP jadi 4X? OP kan? Ha. So PO tu negatif 4X dah. Ha. OQ pula akan jadi 6Y. QP ni. Ini ya, negara 4X tambah 6Y. So akan sama dengan CP sama dengan apa dah? CP sama dengan CQ, QP. Tuliskan ni dulu. Okay, tuliskan ni dulu nanti kita ganti masuk. So CP di sini ya. Ini ya, cikgu buat ni. Ini CP. So ini CP ya. Ini CQ. So ini nanti ganti masuk ini. Haa. So, nanti QP tadi kita dah cari dah. QP depan-depan tadi. QP ni naik 4X tambah 6Y. Okay. So, kita boleh masukkan semua maklumat yang kita dapat. Okay. So, CQ ini akan sama dengan K2. Negatif 2KX tambah 6KY. Tambah dengan, uh, bukan tambah tolak. Ini tolak dah. QP right. Tolak 4X tambah 6Y. Okay. Lepas tu CP adalah negatif 2HY tambah 4HX. Okay, kita kumpulkan X dengan X, Y dengan Y tu. So ini kita tinggalkan dia, net 4X tambah 6Y di sini. So kita bawa semua ni ke sebelah kanan, ah, sebelah kiri, sorry. Ini, saya bawa sini ya, bawa sini. So akan jadi negatif 2H. Okay, lepas tu, uh, dia, ini Y kan, eh? 2H tambah Okey, tolak 6K. Ini adalah Y. Sangat uh, ada yang sudah pening. Oh, banyak sangat, Jago. Sudah pening. Okey, saya bawa semua ke kiri. Ya. Uh, K, H dengan K sekejap. Uh, y dengan Y kan? 6K, betul? Lepas tu, ini tambah dengan 4H tambah 2K. Ini adalah X. Sama dengan negatif 4 tambah 6Y. So, sekarang ni kita banding. Ini X dengan yang X. Ok, lepas tu ini Y dengan yang ini Y ha, Bandingkan untuk mendapatkan nilai K dengan H dia Ok, so kita tengok yang 4H Tambah 2K sama dengan 4 Ada silap ke tak? Lepas tu 2H, negatif 2H, tolak 6K uh, Tolak 6K sama dengan apa? Sama dengan 6, right? Hmm. So kita selesaikan dengan menggunakan persamaan serentak lah H dengan H, K dengan K kan? Ah ha, so sama ada penggantian ataupun penghapusan pun boleh. Okey. Ah ha, ini persamaan satu, ini persamaan dua. Okey, kalau selesaikan you tengok dia punya H dengan H. Kalau ini adalah 2, 4 H tolak dengan 12 K sama dengan 12. So I tolak, I tambahkan. So H dengan H sudah hilang. 12 K so ini lagi 10 K sama dengan 8. Tolak ah. Ha? 12 tolak 4 dia 8. So K 8 per 10, so K sama dengan 4 per 5. Okay, so ini dah selesai ya cikgu ambil uh, persamaan, ini cikgu darab 2. Okay, so akan dapat yang ini. Kemudian ini jadi persamaan 3, ambil 3, tolak dengan 1 lah. 1, uh, 1 tambah, sorry tambah, ni kena tambah. Ha, ini. Okay, so selesai dapat yang ini. Satu lagi yang kamu dah dapat K, okay, ganti masuk malam mana nanti kamu akan dapat kamu punya H. So H akan sama dengan 3 per 5. Okay, gantikan untuk dapatkan H. Ini faham tak? Ke cikgu nak tulis balik? Cikgu rasa cikgu dah tulis balik lah. Nanti kamu pening pula. Okay. Cikgu mana nak semak dulu ada H sama dengan CQ kan? CP sama dengan CQ tambah QP. H 4X 4HX tolak 2HY Negatif 2K tambah dengan 6K 4X tambah 6Y Okay, sekejap 6X PQ Oh, okay, okay, okay PQ Ini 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 terbalik sikit Ini silap di sini ya eh. Sila Kita silap di sini Kita saja kena nampak macam pelik Ini PQ adalah uh, negatif 4X tambah 6Y PQ negatif 4X tambah ni PQ lah bukan QP ya. Di sini adalah PQ ya. Ini adalah PQ Tengok balik gambar raja. Kenapa PQ? Sebab so, P ke Q ni P ke Q Saya padam sini dulu So, saya nak dapatkan ini PQ Okay, PQ adalah PO PO OQ Okay OQ adalah 6Y kan So, negatif 4X tambah 6Y Ini adalah PQ So, ini silap Ini adalah PQ PQ lah dia kata merah ni ah ha, PQ. That's why sini adalah PQ. So ini QP ini akan terbalik. PQ ini akan terbalik. PQ ini akan terbalik. So ini akan jadi 4x. Ini 4x tambah 6 tolak 6y sorry. Positif dan negatif, negatif jadi positif. Tolak 6y. Ha, cuba guna yang merah ni. Dia rasa ni ini baru betul kan? Ha. So 4h tambah dengan 2k sama dengan 4. Okay, ini banding ini ya, banding ini dengan ini. Ini dengan hijau. Uh, Cuba lagi ada hijau. Ini dengan ini ya. So ini hijau. Yang merah adalah ini. Negatif 2H sama dengan ini bukan 6 sama dengan negatif 6. Tak 2H. Ini ini dah silap. Negatif 2H. Betul ke? Negatif 2H. Ha, ni saya pun silap kat sini. Kenapa? Saya pindah terus kan. Ni cakap pada sini dulu ha. Nanti kamu keliru. Sebab dah silap sini. Untuk vektor tu sangat hati-hati dengan positif dan negatif tu. Ha, kalau positif dan negatif tu salah dan jawapan mesti salah. Ha, so kena hati-hati. So ini 4H tambah dengan 2K ni betul. Ini adalah 2H tambah dengan 6K. Kenapa? So 2H negatif 2H. Jadi mana 2H kan? Ha. Lepas tu 4X tolak 6Y. K tolak sini negatif 6. Ha, betul lah. So ini akan jadi negatif 2H tolak dengan 6K Sama dengan sama dengan negatif 6 hmm, Sama dengan 6 So ini saya nak positifkan dari so 2H tambah dengan 6K sama 6 Senang sikit lah, semua positif ada negatif nanti keliru So ini darab 2 seperti mana sebab ada darab 2 ha, Jadi 4H tambah dengan 12K sama dengan 12 kan Ini persamaan yang ketiga eh, Persamaan ketiga Ni dua. So sekarang ni tiga tolak dengan satu. Ha. So empat H tolak empat H, dua belas K tolak dua K, sepuluh K. Dua belas ini ya. Ha. Kalau tak nampak tu, saya boleh, boleh tulis balik kat sini. Empat H tambah dua K sama empat. So ini persamaan satu. So I tolak. Nampak tak? Ha. So ini dapat sepuluh K sama dengan lapan. K sama dengan lapan per 10. Okay. So K sama empat per lima. So nak dapatkan H pula, nanti kita ganti masuk aje lah. Okey ganti masuk contohnya sekarang K dah jadi 4 per 5. Contohnya saya ambil ini. So 4 H tambah 2 darab dengan 4 per 5 sama 4. So 4 H sama dengan 8 per 5 sama 4. Sudah so pening kot. Semua senyap aja malam ni ya. So 4 H sama dengan 4 tolak 8 per 5. Ini sebenarnya kamu tekan kalkulator je lah. Nanti kamu dapat H sama dengan 3 per 5. Selesaikan. So dah dapat H dengan dapatkan K lah So H, K satu markah satu markah untuk jawapan akhir Langkah kerja adalah di sini Di bahagian sini Satu Dia ya, berapa markah dah ini? Empat markah kan? Tiga saja satu markah lagi kat mana? Satu markah lagi dekat sini Apabila kamu selesaikan dengan menggunakan persamaan serentak untuk dapatkan nilai H dengan K Okay so jumlahnya empat markah lah Ini N1 N1 4 Okay ada satu lagi bahagian bawah C. Oh, panjangnya soalan ni kan. 4, 6, 8. Ha, 2, 4. Macam tak berbaloi aja kan. Okey tak apa. Oh dah 10 dah. Ha, semua ngantuk aja, Semua ngantuk dah. Tinggal satu soalan tak sempat nak ambil dah. Okey so saya tu lagi bagi sekejap lah. Cikgu tak ada tak, tak, muat dah. Cikgu nak tambah buka surat dulu. Okey. Okey tambah sini. So soalan last tu dia nak cari apa? Dia e bagi X adalah 1.5 unit. Tengok balik dah ni. Sini. 1.5 Y2 POQ 90 darjah POQ. So maknanya ini adalah segitiga bersudut tegak kan. POQ adalah dia nak cari PQ. Dia nak dapat PQ ini. Dia nak cari ini. PQ ini. So sudut tegak. Maknanya kita nak cari dia punya unit vector lah. Dia nak cari dia punya PQ kan Dia punya magnitude untuk PQ Kalau magnitude, bawah ni bolehlah cuba buat kat sini bawah saja Tak payah buat sana So kita tengok ni So sini adalah segi tiga lukis balik ya So ini sudut tegak Sini adalah tadi PO, OP So ini adalah OP kan OPQ ini adalah 4x betul tak cikgu tulis balik anak panah dia ikut dah ya. op 4x lepas oq 6y 6Y di sini. Okay. Sekarang ni kita kata X adalah 1.5. So kita cari X dengan Y dulu. Kalau ini adalah uh, OP adalah 4X. Kalau kita nak magnitude dia dah tadi 4 kali dengan 1.5. Makna kita dapat 6. Jarak dia 6. Lepas tu OQ pula 6Y kan. So 6 kali 2. So 12. Sebab dia kata Y adalah 2 unit. So adalah 12. Ha. So sekarang kita guna gunakan PQ. Kita guna Pythagoras sajalah. So, ini adalah Pythagoras kan? Ha, A sama A2 sama B2 plus C2. So, adalah jadikan dia nilai berapa tadi? 6 kuasa 2 tambah 12 kuasa 2 square root. Kita pun set. Okay? So, kita dapatlah. 6 kuasa 2 36 tambah 144. Berapa? Tekan kalkulator. 36 jadi 144. 1, 7, 180 lah. 180 kan? Ha, tapi ini bukan jawapan akhir ya. Eh. Sebab kamu boleh tukar lagi set. 25 kali 6 180. Betul tak? Eh sorry 150 buat 180. Sekejap lah. Dia utarkan tekan ke dulu. 12 kuasa 2 tambah dengan 36. 180 betul 180. Apa lagi aku tulis? Ini 180 10 lah. Eh. Okay, so kamu boleh tekan, kamu boleh pemudahkan 180 kalau guna calculator tu dah ter dapat terus kan? Yang termudah 675. Okay, Ah, ha, so terus dapat jawapan dah 675. So dua maka di sinilah kamu kalau dapat ini nilai ini dapat satu di sini, ini dapat lagi satu di sini. So dua maka. Okay, so tinggal satu soalan lagi adalah progression untuk sebab soalan ni tiga ni pilih dua saja kan sebenarnya masa exam kan? Pilih mana mana dua. Ha. So ramai yang cikgu nampak tu sembuat semua juga sebab dia bagian ni buat sikit, buat sikit, buat sikit. Ha, tapi ada yang boleh dapat tapi cikgu akan pilih dua uh, dua yang tertinggi saja daripada tiga soalan ni. So soalan last tu tinggal satu lagi progression, cikgu tak sempat nak bincang. So nanti cikgu ambil masa lagi ataupun cikgu terus buat video nanti cikgu share lah.